Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Untuk Su, hok tanya soalan ni. Soalan nombor 13. Okey, soalan trigonometric function. Kalau kita tengok sini, dia V cos 25 sama dengan P. Okey, jadi bentuk soalan ni mungkin tiga cara bentuk penyalah dia. Dan tiga cara ni lah kita boleh selesaikan. Yang pertama, mungkin dia nak kita lukis triangle tu kan? Di mana triangle tu kita boleh bubuh lalu sudut 25. Kalau cos ialah adjacent sini per dengan hypotenuse. Hypotenuse dia satu. Sebab P ni ialah P per satu. Lepas tu kita boleh dapat dah dia punya opposite, iaitu satu tolak P kuasa dua. Tu hot first. Yang kedua, mungkin juga dia nak tanya pasal sudut negatif, iaitu cos bagi sudut negatif theta akan bersamaan dengan positif bagi cos theta. Ha, dia serupa. Sebab ia ada tiga hak ni. Ia tiga ni, ia boleh kalau cos negatif theta akan jadi cos theta. Kalau sin negatif theta, dia akan jadi sama dengan negatif sin theta. Kalau tan bagi negatif theta akan bersamaan dengan negatif tan theta. Jadi cos okey je, hok kekal positif. Okey. Lepas tu hok yang ketiga, mungkin juga dia akan tanya hok pelengkap tu, sudut pelengkap di mana kalau kita ada cos theta, dia adalah bersamaan dengan sin bagi 90 darjah tolak theta. Dia bukan theta lah, ini theta ni juga. Tolak theta ni juga. Okey, kita tengok soalan A. Okey, soalan A, sin 95. Sin 95 bermakna dia nak guna kaedah ketiga ni. Kaedah yang ketiga ni, dia kita tulis lalu sin 95 darjah adalah bersamaan dengan cos 90 darjah tolak 95. Cos 90 darjah tolak 95 adalah bersamaan dengan cos 25. Dah kita tahu dah cos 25, ia pergi dah dalam soalan P. Jadi soalan A jawapan dia P. Senang. Okey. Yang kedua, kalau dia tanya, ni dia guna kaedah kedua. Kaedah kedua ni lah, iaitu cos bagi sudut negatif adalah bersamaan dengan cos sudut positif. Jadi kalau cos negatif 25, sini P. Jadi jawapan dia senang ya. P tambah so. Tu je jawapan dia. Untuk A, jawapan dia P. Jawapan untuk B ialah P tambah so. P tambah 1. Kita tengok pula sin 55. Hak ni macam ni sikit. Tapi sebenarnya dia nak guna kemahiran double angle. Dan juga kemahiran pertama ni. Kita kena ada hak ni. Jadi kalau sin 55 ni kita tukar kepada double angle. Bukan double angle. Adding. Menambah. Addition. Allahu Rabbi. Kita menambah antara 25 darjah dengan 30 darjah. Jadi sini ia akan jadi sin 25 cos 30 tambah dengan sin 30 darjah cos 25. Okey, jadi kita boleh bubuh sosa sin 25. Kalau kita ambil daripada atas ni, daripada sini, sin adalah opposite per dengan hypotenuse. Jadi sini akan jadi punca kuasa 1 tolak P kuasa 2. Ni sin 25. Lepas tu cos 30 pula kita kena guna ni. Gapo special angle. Semua sudut tu. Semua sudut pula. Semua sisi 2, 2, 2. Lepas tu kita belah 2. Kita belah 2, ia akan jadi sinisa. Lepas tu hak tengah ni akan jadi punca kuasa 3. Sebab apa punca kuasa 3? Sebab punca kuasa 4 tolak 1. Jadi punca kuasa 3. Kalau sudut, dia sebenarnya semua sudut tepi-tepi ni 90. Tapi sebab hak ni bagi 2, sini 30. Jadi hak 30 ni kita akan ambil untuk cos 30, kita ambil adjacent per dengan hypotenuse, iaitu ni adjacent, ni sekarang ni punca kuasa 3 ni jadi adjacent, hypotenuse dia 2, jadi punca kuasa 3 per 2. Lepas tu kita tambah pula dengan sin 30. Sin 30 ambil daripada sini juga, iaitu opposite per dengan
hypotenuse. Opposite dia 1, hypotenuse dia 2. Manakala cos 25 kita tahu dah daripada atas, iaitu P daripada soalan. Jadi sini P, maka jawapan dia akan jadi punca kuasa 3. Boleh darab terus 1 tolak P kuasa 2. Tambah P, ha, sebab dia punya denominator ni serupa 2, ha, kita terus per dengan 2. Ha, jadi settle untuk soalan nombor 13. Payuh tu sebab mungkin kita jarang jumpa. Sebab tu kena banyak awak latihan lah kalau untuk soalan trigonometric functions ni. Senang je sebenarnya sebab yang main hok benda tu lah. Tukar-tukar lepas tu kita biasa kita akan nampak mana nak guna. Jadi insyaAllah dan tahniah lah ke Cikgu Selasiah sebab rajin sungguh dia buat kelas tambahan ke anak-anak murid dia. Semoga berjaya semua student Cikgu, dan kita sama-sama doa lah semoga anak-anak murid kita seluruh Malaysia ni akan berjaya. Amin, amin, ya Rabbal Alamin. Okey, saya tutup dulu dengan doa. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma aftah alaina hikmataka wansyur alaina min khazaini rahmatika ya arhamar rahimin. Amin, ya Rabbal Alamin.